アブライテイキテスターズもむかしテイキバチェテイキューモリアスゲミエスケムエスゲミンロマパランレタリケアドウォンブラックンレタリラッパーラプラギンアブライテイキスもむかしキMacam kita, thank you for giving me S. Kiwi pada untuk Nur Ezra, sama jadi Nur Ezra, semoga mereka rezeki. Aduh. Pak ke, pak ke, pak ke, pak ke, pak ke, pak ke, pak tapi dah kita nombor satu ni. Aduh, boleh tu usum lah, satu game, satu game. Kau lawan dia ke? Kita, mana, mana? Team match, let's go. Reloading. Mana masuk jalan Dan touching lah tetang. Eh, ni siapa? Oh, umur lah. Ayah. Eh, terima kasih. Thank you for giving me S. Semoga dia berakan rezeki. Pesen apa? Pesen saya. Apa cara? Pesen saya intern gaming lagi. Apa lawan tu ten? Medical lawan bokeh. Kill! Oh, kenapa ada klinik? Dua sama. Bokeh dia je tu. Hebat. Oh, sakit. Pak ke. Dia gila kan? Dia tengok nak berkelawan sayang ni. Okay. Reloading! Tak payah dikit kita, geng. Nampak ada medical akan push di sini. Bokeh yang sangat-sangat rendah di sini awal dia. Medical akan main agresif push di situ. Bokeh. Oh, ya. Sakit lah, medical. Biru-biru sudah kepala mereka di situ. Okey akan puji di sini. Mereka akan all way di situ. Okey. Kenapa? Okey. Empat di sini, geng. Nampaknya mereka tidak tahu position okey di mana di situ. Nampaknya. Nampaknya saya tak nampak apa-apa. Reloading. Siapa akan menang? Mereka akan puji. Hold back. Ada ke nampak? Okay, nampak di situ. Okay. Miracle. Oh, ya. Oh yeah, oh yeah. Reloading.
Mana ada orang kat belakang geng? Orang macam-macam geng. Kenapa dia Voke sudah leading ini? Ini menata apa? Thank you Warriors Gaming for the star. Itu unicorn. Lagi 500 stack. Oh, terjatuh pula saya. Terjatuh. Lujur aku. Masih sikit. Aduh. Oh my god. Oh my papa. Masha, thank you. Half of the match is over and the red team is in the lead. Nampaknya. Nampaknya. Ah, sakit. Nampaknya miracle. Dah ingat dia dah di sini, geng. Dia dicampur on PC belakang. Mana ada orang kat belakang ni? Lagi. Cover me. Oi. Tembak kaki dia sikit. Reloading. Cover me. Dia pakai baju captain. Nah, kan? Baju captain dengan kan? Ni baju captain kan? Okay. Enemy down. Reloading. Ah, ni bawa betul baju chicken. No mercy. Okay. Ayey. Sakit. Woi, tak mati. Sakit. Lu. Hilang mai aku siap. I need a weapon. Reloading. Orang ni, korang menipu dosa, okey. Yang mana masuk jangan pula encik kan? Tak apa baju putih belakang tu saya. No mercy. Jangan siap, aku main bahasa ni. Okay, I need a weapon. Tak apa, main Valorant dulu, ya Allah. Hmm, tak ada buat lagu perang ni geng untuk orang geng. Lagu warrior geng untuk orang untuk perang. Warrior. Ayah. Lagu gaduh ni kita. Baik, siap. Wah, ni baru betul, geng. Nice shot.
Thank you, Aja Shafi, semoga terima kasih. Ski. Oh, wow. Oh, ya, you okay? Oi. Nampak tu buka kat Melo. Kat Melo eh. Geram eh. Come on guys. Mantap game, mantap. Oh. Pasal. Wow. With 30 seconds left. Oh, yeah. Reloading. Kills. Woo. Cover me. Dead. Menang. Mantap game, mantap.